Okay, kira hari ni nak hantar barang recycle. Ni lah, camping ni. Ni camping ni. Nampak ni. Tak barang ke pulang asal. Okay. Tak apa-apa, ya Allah. Ada, tulis-tulis. Lambat kan? Mau beli mana kereta? Dia masuk kereta? Tu nak ambil lagi ni? Eh, ambil lagi lah, undur lah. Eh, ni asyik nak habiskan rakam ke macam ni? Oh, tu lah. Gila. Cuma ni eh, cuma kotak. Betul je tak ni? Botol plastik boleh, botol kaca yang. Tapi botol plastik kita tak boleh letak lima. Haa, macam mana? Baik, baru lima aluminium lah. Nasir lah, nasir. Nak masak tak ada? Alah, nak masak. Nak masak boleh. Ini kotak tetrapel. Nantan. Ini dapat susu. Ini susulah, susu kompres. Kompres. Macam jeli dah. Ya, ambil lagi sekali. Ya. Ya, kau ni. Berapa minit? 10 minit lah. Ni lah sana. Ha? Ni lah sana. Sampai habis. Tak, ni. Ni kira last lah ni. Lepas ni tak pergi eskis video dah. Aku cakap lanjut lah ni. Yeah.
Tengah rakam ni. Nanti jangan budak pergi sekolah tak ada ni. Tak ada fail semua. Semua buat berat. Kotak mana nak balik yang ni? 15. 14. Ya, nak cikgu selalu ikut camp kan? Ya. Dia kecil. Ada. Dia kecil ke? Ikut camp. 22. Jangan maju risau. Ni tak nak kan? Aku dah banyak sampai. Si sakit pinggang sikit. Baru-baru ni. Dia kena ni. Lori terus. Ha, lori terus ya. Lori terus. Yang baru ah, baru eh, lori. Lori wrapping baru, lori sama. Oh. Baru aja baru. Kau ini putih. Agung. Oh, WhatsApp dia dah tiba-tiba.